Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Pertubuhan Ikram Malaysia, Ikram, berpandangan penglibatan politik adalah sebahagian daripada tuntutan Islam sebagai ad-din yang syumul. Presidennya Dr. Muhammad Farid Sheikh Ahmad berkata, kuasa pemerintah diperlukan bagi menjayakan agenda penegakan syariah dan pelaksanaan amar makruf nahi mungkar. Ikram jelas beliau merumuskan bahawa memilih wakil dari blok Pakatan Rakyat dalam PRU 13 kali ini adalah satu kewajaran yang lebih berasas dan menguntungkan negara dan rakyat jelata. Rumusan itu katanya berdasarkan kaedah dan prinsip kemudaratan yang lebih ringan, iaitu pilihan terbaik di antara dua pilihan, pilihan yang lebih ringan kemudaratannya dan kurang kejahatannya. Beliau menjelaskan Ikram menganggap pemilihan tersebut sebagai satu kecenderungan atau pilihan yang pragmatis yang dijangka akan lebih menyebelahi rakyat, lebih adil kepada semua, lebih bermanfaat kepada negara, lebih jujur kepada Islam dan bangsa Melayu serta lebih memantapkan institusi raja berperlembagaan. PAS Terengganu mendedahkan satu dokumen mengenai kos perbelanjaan bagi pembinaan Taman Rekreasi dan Mini Zoo Bukit Takal di Kemaman yang mencecah hampir RM100 juta. Calon PAS bagi Dun Batu Buruk, Dr. Syed Azman Syed Ahmad Nawawi berkata pendedahan mengenai dokumen pembinaan Zoo Bukit Takal tersebut bukti dakwaan PAS selama ini benar dan berfakta. Ini katanya sekaligus menyangkal dakwaan Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said yang seringkali menuduh PAS membuat fitnah mengenai projek tersebut. Menurutnya, dokumen mengenai mini zoo berkenaan jelas memaparkan projek tersebut menelan belanja hampir RM100 juta. Jelasnya lagi, projek itu sahaja dari segi facing and construction schedule yang mempunyai beberapa fasa dan kosnya sahaja sebanyak RM94,949,373. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.